Seorang pemilik stesen minyak mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Johor Bahru, Johor atas empat pertuduhan memperdaya seorang ahli perniagaan melibatkan kerugian RM2.3 juta serta memasukkan dokumen Jun tahun lepas. Tertuduh Hanafi Hussein, 39 tahun, membuat pengakuan tersebut di hadapan Hakim Fatimah Zahari. Dalam pertuduhan pertama, tertuduh didakwa menipu ahli perniagaan Alan Siu Sin Long, 34 tahun, supaya menyerahkan RM2.3 juta kepadanya secara tunai dan ke akaun syarikat milik tertuduh dengan menawarkan untuk menjalankan perniagaan minyak diesel secara sah. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa menggunakan dokumen palsu iaitu surat persetujuan penjualan rampasan minyak diesel dari Pejabat Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Johor bagi memperdaya ahli perniagaan tersebut. Manakala pertuduhan ketiga, tertuduh didakwa menggunakan dokumen palsu iaitu surat sokongan perlesenan LPG produk petroleum dari Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia bagi memperdaya Sin Long. Pertuduhan keempat, tertuduh didakwa menggunakan dokumen palsu iaitu surat kapasiti tangki bawah tanah bagi produk diesel petrol dan sokongan membekal RON 97 diesel bagi premis kawasan perindustrian Pasir Gudang juga untuk memperdaya individu sama. Mahkamah kemudian membenarkan jaminan RM60,000 untuk semua pertuduhan selain tertuduh perlu menyerahkan pasport antarabangsa kepada mahkamah dan melapor diri ke balai polis berhampiran sebulan sekali. Kes dikenali Timbalan Pendakwa Raya Nur Hayati Muhammad Fatullah sementara tertuduh diwakili Peguam Fazli Ali. 26 Januari ditetapkan sebagai sebutan semula kes.